Hai, Assalamualaikum. Hari ni teacher Aishah nak ajar macam mana nak buat. Ha, siapa tahu ni apa? Okey, ini adalah topeng muka atau yang we call mask. Okey, jom kita lihat bahan-bahan dia. Okey, bahan yang kita perlukan adalah tisu, pen marker dan warna, getah dan stapler. Okey, cara pertama ialah bias awak punya tisu dulu sebab tak adalah nanti kita punya mask tu kosong je. So bias ikut suka bentuk apa yang awak suka. Okey, buat teacher buat circle. Okay. Selepas tu kita kena lipat untuk jadikan dia emas. Kita lipat kecil-kecil. Awak ambil getah. Getah. Awak ambil letak dekat bahagian sini. Tu awak punya stapler. Sebelah pun sama ya. Okay, tada! Dah jadi dah mask.